One. Nine. Seventeen. Twenty-six. 10. 5. 6. 9. 9. 1. 9. 50.
37. Ninety. One. Oh dear. Five. One. Nine. Fifteen. 57. 64. 71. 82. Nine. 17. 23. 29.
37. Five. 20 O'Sullivan, 10. 7. 9. 17. 25. 41. 48. 55. 65. 69. 80. 70. 20. 27.
34. 66. 1. 13. 24. 30. 1. 7. 13. 26. 42.
50. Sixty-eight. 72.